Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so hari ni saya nak bercakap pasal kenapa kita kalau ada bisnes, kenapa kita kena rekod. Kan? So, apa yang nak direkod, macam mana nak rekod tu belakang kira lah. Kita kena tahu dulu kenapa sebenarnya kita kena rekod bisnes kita. Okay, so saya akan kongsikan 3 poin pada hari ini. Okay, yang pertama, supaya kita tahu kita dekat mana. Kita tahu bisnes kita dekat mana. Okay, perasan tak selama ni kita buat bisnes ataupun mungkin kita tengok kawan kita ataupun mungkin ada ahli keluarga kita sendiri, abang kita, dia orang buat bisnes tapi dah 5 tahun, 10 tahun masih takat tu je. Bila tanya pun macam mana bisnes? Macam tu lah. Nampak tak? Dia orang tak tahu pun sebenarnya dia orang kat mana. Sebab kita bila kita buat bisnes, kita perlukan saya panggil akaun lah sebenarnya. Sebab akaun ni dia dalam bentuk nombor, so kita boleh nampak exactly figures, berapa kita punya untung, berapa kita punya kalau kita rugi, berapa kita punya rugi, berapa banyak aset yang kita ada, berapa banyak hutang yang kita tanggung. Semua tu sebenarnya penting untuk kita tahu kita dekat mana. Bila kita dah tahu kita kat mana ni, tak adalah kita buat bisnes syok sendiri. So bukan cinta je ada syok sendiri, bisnes pun ada syok sendiri. Okay, so bila kita syok sendiri inilah yang sikit-sikit kan kita rasa macam kita untung. Sekarang kita tengok duit dalam bank ada, kita rasa boleh survive. Tapi sebenarnya kita tak perasan, kita dah banyak guna duit simpanan. Makin lama duit simpanan kita makin habis. Sepatutnya bila buat bisnes, duit simpanan kita makin bertambah. Ini sebaliknya. Okay, so tu yang pertama.